Okey. Hari ini kita ada resepi pincuk cermai. Ni buah cermai yang telah kita tumbuk kasar. Ini dia punya untuk bahan untuk digaul, iaitu kicap, cili api, belacan dan garam. Cara dia, bila dah tumbuk cili api, belacan, garam, lepas tu masukkan kicap, gaul bagi rata. Sedap ni. Pagi-pagi buta dah makan asam cermai. Okey, lepas tu tuang. Tuang dalam ni. Lepas tu gaul. Gaul bagi rata. Lepas dah rata, bolehlah ngap. Nyum nyum nyum. Hmm.